너또그여자랑뭐있지? 아, 꼬이! 꼬라! 왜 쓰이 라이언 드라마 코리아 해? 아, 미 또? 오마니? 아, 그만 쓰이 이거! 하는 거 내가 다 봤어! 그냥 친구야. 친구야. 리브! 친구야, 내가 바보야! 마! 랄라스 피수니! 하린니 지기드론 프리! 마, 먹이란 잔! 몰릴라! Banyak cantik muka korang. Macam anak raja bersantai petang. Pergi kat kereta ambil barang sekarang. Cepat! Eh, ni semua kau punya masalah. Ha? Aku? Kau yang pasang kuat-kuat tadi kan? Hmm. Siapakah yang bakal tampil menjadi juara? Ni 100 kilo ke apa? Ini jarang. Ma cakap lemah. Kidanim, jom singgah nasiyo. Oi, jangan lah. Omakau. Mak? Omakau. Anya, Anya, Anya. Kau? Omakau? Ini semua salah kau. Asyik pukul aku je. Salah aku? Kau yang pukul aku dulu. Tengok ni, ada lagi kat rumah ni. Semak je. Eleng kau tu pun dah kerja lama pun buat apa kat sini. Oh, tepuk tekan. Ini kat sini. Buat apa tu? Kenapa ni? Inilah sayang. Sayangnya dah. Ah, kita minum dulu lah. Minum dulu, minum dulu lah. Elok ha anak kau ni semua. Tapi tak kahwin-kahwin lagi eh? Tak laku ke? Tiba.